dada, tangan, kita balas ke depan. So untuk kepala, terus kita akan start macam ni. Okay, kita sikit kepala dia. 1 2 3. Okay, and then kat bahagian muka, start daripada kening dia atas ni. 1 2 3. Tak banyak-banyak lah. Tak banyak-banyak, first trial ni lah. Untuk 3 times. Okay. Kat pipi pula ada 3 bahagian. Atas pipi, pada pipi, bawah pipi. Okay. 1 2 3. Ulang 3 kali.